Seterusnya, MIC akan terus menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang juga pengerusi Barisan Nasional dalam menghadapi sebarang cabaran demi membangunkan susu ekonomi masyarakat berbilang kaum di Malaysia. And we will be there behind him 110% that we will together create this Malaysia where every race can manifest itself, our maximum potentials will come and we will come finally. That's our desire. Pada masa sama, Dr. Subramaniam yang juga Menteri Kesihatan menyeru wanita MIC menjadi ejen transformasi keluarga dalam semua aspek bagi memartabatkan masyarakat kaum India di negara ini. Sementara itu, beliau menggesa pemuda MIC memberi fokus kepada kemajuan dalam bidang pendidikan dan ekonomi kerana ia boleh memberi pulangan yang lumayan kepada negara. Dr. Subramaniam berucap pada Perhimpunan Agung Pergerakan Pemuda Wanita, Putera dan Puteri MIC di Ibu Negara pada Ahad. Lebih 1,000 kepimpinan tinggi MIC hadir pada perhimpunan ini.